Assalamualaikum abang. Okey abang, saya nak tanya abang. Okey, bila banyak pelawak-pelawak muda, abang antara pelawak-pelawak orang kata yang veteran yang orang kata banyak pengalaman. Tapi kalau abang lihat pelawak-pelawak sekarang ni, bukan saja lawak-lawaknya tak dapat diterima masyarakat, tapi apa yang paling membimbangkan apabila banyak pelawak-pelawak sekarang ni yang mempunyai masalah peribadi bang, yang membawa ke media sosial. Kalau boleh abang share sikitlah keadaan macam ni. Okey, pertama sekali abang bersyukur sangat kepada Allah Subhanahu Taala kerana bagi abang macam ni. Jadi abang pertama sekali abang suka, abang tak nak di atas sangat dan abang tak nak di bawah sangat. Biar tengah-tengah. Dan untuk ya zaman sekarang ni gadget dah senang sangat kan. Jadi senang sangat benda tu nak famous ke, nak viral kan. Naik pun cepat, turun pun cepat kan. Jadi benda-benda tu untuk pelawak-pelawak komedian-komedian yang bakal naik orang baru ni, kalau boleh orang cakap apa, berlebihkan banyak berhati-hati. Dan tanam macam saya tanamkan banyak takut. Banyak takut daripada berani. Sebab sekarang ni bukan zaman saya dulu. Zaman dulu tak ada gadget-gadget kan. Kata orang cakap kesilapan-kesilapan apa, orang tak tahu. Orang suka-suka, tak suka, tak ada. Dan sekarang ni kalau orang dah tak suka, hari ni tahu, besok dah. Hari ni pun dah benda tu viral. Jadi satu lagi dari segi masalah family, kalau boleh benda-benda yang tak elok tu rezeki kan. Kita rezeki, kalau nanti Allah sempit kan. Kalau boleh fokuslah, yang mana dah kahwin tu fokuslah. Jangan buat benda-benda tak elok. Itu yang pesan. Kalau nak maintain lah, sebab nak jadi pelawak, nak jadi artis anak sendiri memang senang. Cuma nak maintain itu. Nak maintain. Ada juga pelawak-pelawak yang baru-baru tanya saya, macam mana abang boleh maintain sampai sekarang. Daripada abang tahun 90-an sampai sekarang abang boleh maintain. Itulah yang saya kata tadi tu. Kita kena menghormati kerjaya kita ni. Nak buat suatu benda, fikir. Okay, abang cakap mengenai family, mengenai isteri dan sebagainya. Abang, orang kata taklah terlalu terbuka berkongsi mengenai kisah peribadi abang di laman sosial dan sebagainya. Bersama media pun susah abang nak ni kan. Kenapa bang? Sebab pertama kalau zaman abang dulu, wartawan tak nak datang interview. Macam mana abang nak cerita kan? Mereka tengok macam, mungkinlah macam tu. Orang cakap, siapalah kita kan? Jadi tak ada jarang wartawan yang nak interview abang. Jadi abang pun kita diam je lah kan. Mana tahu-tahulah. Tapi abang okey bercakap mengenai family. Abang kata kalau kita tak hormat family, itu menyebabkan rezeki sempit dan sebagainya. Yelah, berada di tahap populariti abang ni kan, pasti macam-macam dugaan yang abang terima, macam-macam godaan yang diterima abang. Macam mana abang menepis godaan dan dugaan-dugaan tu bang? Okey, saya terus terang cakap sekarang ni sepanjang saya dah mendirikan rumah tangga yang baru ni dah daripada 2016, saya tak ada apa-apa dugaan. Sebab apa? Yang penting satu, sebab niat saya sebelum saya kahwin dengan isteri saya yang baru ni 2016, saya tanya dia dulu, kalau nak kahwin dengan saya kena berhenti kerja ikut saya jadi manager saya. Sebab bila kita bawa isteri, sebenarnya bagus bawa kalau kita isteri jadi manager kita, mana-mana kita pergi dia ada. Jadi orang pun tak payah nak dekat dengan kita. Kita pun orang cakap, lama-lama tu kalau kita memang kita sebelum ni, kita ni mata jahat apa semua kan. Lama-lama, benda tu dah jadi sinonim lah dengan kita kan. Jadi itulah. Abang macam-macam kata ni pasal maintain populariti abang, tak berada di atas sangat, tak berada di bawah. Orang kata sedap-sedap rasa je kan. Tapi sebenarnya rahsia sebenarnya di sebalik nama Ropi ni, apa yang menyebabkan orang senang dengan abang? Bukan saja pelawak-pelawak baru, masalah pelawak-pelawak lama pun. Orang kata kalau nama Ropi tu cukup antara yang lama lah, bertahan lah. Saya punya tip senang. Pertama sekali, kita hormat orang, orang kau hormat kita. Kita tak sombong dengan orang, orang tak sombong dengan kita. Yang paling penting sekali, call time lah. Komitmen. Disiplin bang. Disiplin. Sebab apa? Disiplin ni tak boleh diajar di sini. Itu yang saya pegang daripada dulu sampai sekarang. Abang, mungkin ada kata-kata buat peminat? Okey, pada peminat saya yang daripada dulu, daripada kecil sampai dah besar, sampai dah kahwin anak-anak semua kan. Jadi, terima kasih yang support saya. Yang dulu pernah saya baca komen juga, yang tak suka saya tengok TV, nampak buka channel. Lepas tu dah minat, terima kasih banyak. Yang tak minat saya pun, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Sebab walaupun anda tak minat, tapi anda tengok juga cerita saya. Terima kasih banyak. Terima kasih abang. Assalamualaikum.